Okay, how to fishing pak tipuk ataupun periuk, pecah periuk. Okay, balik dulu. Kita kena pujuk dia berulang-ulang kali ya. Kena terus pujuk, pujuk dan pujuk. Ya. Okey, dia dah makan, guys. Pam. Pam. Okey, okey, okey. Oi, tali putus apa? Pak tipu, pak tipu. Tu dia, tu dia Pak Tipu. Pecah periuk. Nak cari sangat. Okey, macam itulah cara-cara nak mengai Pak Tipu. Gigi dah tajam kot malam noh. Malam noh. Putih berapa kali ah. Mana hati ah. Tu gigi dah. Hati ah. Lekat. Halus dia. Ha, nampak noh. Isi dah saja. Dia nampak Cina buat masa Tokyo. Okey, tu barisan gigi dia halus-halus, rapat-rapat atas bawah. Tu ah tajam tu. Redang tu yang sebab tu saya pakai stitch sini. Tu pun putih juga tadi. Selan. Dia ada, ada berita. Ada berita. Dia ada berita. Janji dia mau makan. Kasak guys, kasak guys yang ni. Dia nak pergi ke bulu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh. Kanai, kanai. Oh, kanai padu yang ni. Cokok habis muka-muka aku. Dah tengok. Dah cokok muka tekong kita.
ada masalah. Depan, depan darat apa-apa. Depan under control. Oh guys. Dahsyat guys dia punya renyok. Masa tak mau bang mata mata kiri belat. Saya nak ambil gambar. Okey. Dah. Hai. Ni anggaran berapa kilo belat? Tiga orang. Tiga. Sekap batu, pak tipuk, pecah periuk, ikan sampah, sekap sampah. Orang putih panggil apa? Triple tail. Triple tail. Okay guys, strike lagi. Strike lagi. Keluar. Under control, under control. Baman, under control. Nak biar dulu. Oh, ni lagi sakan. Alhamdulillah. Oh, lebih kurang. Ada lagi. Tuh, kena lagi. Mana makan kita ambil balai noh. Sapu.